to my channel, and today we're going to Sydney Hills. Okay, let's go. The habitat. Okay. Jom kita beli tiket dulu. Sini, beli tiket. Apa dia tu, Citra? Tropical Rainforest Layers. Tropical Rainforest Layers. Oh. Ha, baca. Baca mana? Baca lah yang mana pun. Dia tengok Citra pokok apa tu? Apa? Tak tahu, mama apa tak tahu. Cantik kan pokok dia, bunga dia? Jom kita pergi Giant Swing. Duduk swing lah. Alo, boleh eh. Ya Allah, Citra. Astagfirullahaladzim. Susah lah ni. Swing lah. Kuat-kuat sikit. Berat eh. Allah. Ya, ya. Okay, swing. Awak gaya. Oh. Mama no, mami kata. Mama no. Mama. Awak. Mama no.
Apa dia takut? Apa yang kaya? Oh, mama. Mama no, mami kata. Mama no. Mamiya memang. Dah lah duduk tempat tinggi. Tak kira duduk tu pokok tu. Tak duduk pokok tu. Aku kat sini. Nasib baik tak pijok dia. Ni kak. Ulat. Ulat gonggok. Dia tu dia citra. Kak, kak, kak. Look. Oh, tu dia. Nasib baik mama tak pijok dia. Ya Allah. Ternampak. Eh, dua ekor. Eh, dua ekor lah. Dia tu duduk atas dia. Oh. Dia geli tu. Mama tak pijak raya. Okey, jom. Ulat apa? Entahlah ulat apa. Sampai kak. Tadi elok. Dia dah masuk. Itulah. Oh, ni kita pergi rest area 1. Bromeliad Garden.
biasa. Oh, mama. Yes, so cepat kita. Oh. You see the bridge? Citra nampak tak bridge? Ini bridge. Tu nampak tak? Nampak tak? Jalan macam makcik tua. Tu macam dengan makcik tua jalan. Aku macam tu nak pergi sana nak tengok tu. Nak tengok apa? Nak tengok apa? UTM punya ni. UTM. TUDM. TUDM. Tentera Udara Diraja Malaysia. Air Force. Air Force. Air Force. Air Force punya radar punya tempat. Tu kat situ. Tu kat sini pun nampak. Mana dia Air Force tu? Kat sini tak nampak kot. Tu. Nampak? Tu. Air Force punya radar. Okay. Hangatnya. Silap my time ni. Jom. Dah jom turun lah. Panas lah. Hot. Mami! Your birthday present from me. Mami dah lah ni dok bunyi. Video. Oops. I did it. Bukit tadi kita nampak dekat peta tadi ya? Bukit kita nampak tadi dekat peta tu. Apa dia? Tu? Ke apa? Ke peta. Peta. Citra, peta. Ini Citra, peta.
map kan? Huh? Map ke? Huh? Kat map kan? Map itu peta. Bukan peta. Aduh Citra. Lawak lah ni Citra. Kat peta. Aduh Citra. Citra lah huh? Citra lah Citra. Eh? Dia apa tu Citra? Itu siput. Siput? Tak apa tak? Tak apa. Tak apa.